Hi guys, assalamualaikum, welcome to my channel. Thank you so much untuk siapa yang dah subscribe, dan like and share. So hari ni aku akan buat apa? Aku nak buat apa? Buat Mr. DIY Haul. So nak tahu apa aku beli? Let's go. So guys, apa yang aku beli hari ni? Jom kita tengok satu persatu, okay? Besar barang kecil dulu lah, okay? Aku ajak, okay? Barang kecil dulu. Inilah dia barang kecil dia yang aku beli. Ini adalah makeup sponge, okay? Makeup sponge, sebab aku pun tak ada makeup sponge. Aku sekarang ni tengah berjinak untuk makeup, tapi aku tak banyak, tak pandai semula lagi. So ni adalah makeup sponge. Lembut gila, nampak? Dia warna pink cair macam tu lah, okay? Dalam ni dia ada bagi dia ada bagi ni, okay, dia ada bagi ni dengan ni, dia bagi ni, dia macam-macam kali. So macam lagi dia ni pun lembut juga, nampak? Lembut, okay, memang nice gila. So dia bagi 6 lah, semuanya kau campur dengan ni, okay, nice. Aku suka, aku bagi 10/10. Depan harga dia aku lupa lah. Sekejap aku nak pergi ambil receipt, aku lupa. Sebab dekat kotak ni dia tak boleh letak harga tau. So sekejap So guys, makeup sponge ni harga dia dalam RM2.70, tapi dapat 6 dalam dia. So memang terbaik lah, okay, aku suka. Next yang ni dia macam seletip lah, seletip bermacam-macam jenis dan macam-macam corak, okay. Dan harga seletip ni adalah RM1.32. Dia banyak tapi dia murah, nampak kan? Dia ni gambar IP. Kau tak nampak kot ini, tak nampak kot yang ni macam cantik tu dia macam ni corak dia macam ni. Okay, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dia ada 10 semua. Dan harga dia RM1 berapa ni? Aku tadi kurang pula, RM1.32 dapat 10 seletip. Banyak kan? Aku bagi 10/10 lah. Yang ni lah paling cantik gila. Dia bintang-bintang, lepas tu macam warna-warni, pelangi macam tu lah. So 10/10. Next, aku beli ni. Ini harga dia adalah ni apa nama dia? Pinboard pinboard kan? Aku rasa pinboard tu. Dia bukan. Kejap tak ada pula harga dekat sini. Ni aku tak tahu harga dia sebab tak tulis kat sini. Ni apa? Ni impact. Sekejap aku nak tengok sekejap. Tak ada guys, memang tak ada harga dia ni. Tak ada harga, so aku tak ingat berapa ringgit. Dah lah. Kalau korang nak tahu sangat harga dia berapa, korang boleh pergi dekat website DIY Yang korang cari ni, color impact. Macam ni lah. Ni macam-macam corak dia. So aku nampak macam ni cantik, dan aku ambil lah. Okay, sekejap dia betul-betul selitip. Dia kuat gila dia buka.
Ni lah dia punya impact dia. Wait, macam ni dia ink ke? Alah, ink lah. Nampak? Aku ingatkan dia ni. Aku pun bongok juga. Aku ingatkan dia macam kalau ada kertas, dia kan ada macam ada satu kertas tu dia tarik and dia boleh lekat dekat buku tepi kan. Ingatkan yang tu. Tapi aku pun tak baca kan. Aku punya ambil. Ni lah, the colour of rainbow. Okay, mana tak apalah, aku boleh buat apa-apa pun. Yalah, apa aku nak buat dengan inkpad. Inkpad kan nama dia. Inkpad lah. Aku bagi 10/10 lah. Sebab aku tak guna lagi. Mungkin nampak cantik kalau warna dia. Semua warna biru-biru, biru laut, biru pekat kan. Nampak? Cantik gila. Aku bagi 10/10. Okay. Mana aku beli. Ni adalah harga dia dalam, ni adalah juice bag. Yes, juice bag. Harga dia dalam RM2.70. Kita ni juice bag. Dia dalam harga dalam RM5.57. Okay. Nak ambil gunting sekejap. So gunting kat dia, aku guna pisau ni. Besar guys. Ni adalah tempat macam letak kasut lah, letak kasut korang. Kalau korang nak bawa kasut korang tu pergi mana, kalau korang nak bawa kasut tu lebih daripada satu, macam korang pakai, lepas tu korang nak bawa kasut yang satu, korang boleh bawa ni sekali. Okay, nampak? Ni warna beige kan, coklat cair kan. Macam masih nampak ruang dalam tu cantik, memang bagus. So aku bagi 10/10. Nice. Belakang dia dari tadi. Bagus. Oh, ni dia. Ini macam ni lah. Korang boleh letak kasut korang. Lepas tu yang kerja macam ni, dia akan kembung macam tu. 10/10. Next, aku beli apa? Aku beli ni. Okay, buka dulu Ni rasa macam kotak ni. Kotak guys. Ni kotak. Ni adalah pinboard. Okay, pinboard. Harga dia dalam, dia harga dia RM5. So dia bagi ni sekali. Okay, ni adalah dia punya pinak kalau korang nak letak macam note-note. Okay, note-note boleh lah. Sakit macam ni. Ya. Ini dia bagi lah macam ni. Okay, bagus pin dia. Okay, yang ni aku rasa dia, aku tak
kau ni apa? Dapat sangkut je kot. Dah. Aku tak ada contoh lah. Okey. Contoh aku nak letak ni dekat sini. Okey. Sekejap Okey. Macam tu guys. Dia punya apa ni, fungsi dia. So dia macam kalau korang nak korang kan, contoh korang tulis apa-apa, nanti korang takut dia hilang, korang letak dekat sini. Dekat ni apa nama dia? Aku lupa. Pinboard. Korang boleh letak dekat pinboard ni, and then dia takkan hilang. Okay, daripada korang tampal lah kat mana-mana kan. Contoh korang tampal lah ni macam ni, takkan hilang lah. Korang akan tengok lah setiap hari kan. Setiap hari mana-mana korang, kalau korang masuk bilik and then korang lupa, korang tengok kat pinboard. Cantik gila. Dia bagi yang ni, pin dia ni dia bagi 4. Satu warna biru, warna merah, warna kuning, and warna putih. Okay. So itu saja yang aku beli daripada Mr. DIY Haul. So thank you so much untuk siapa-siapa yang dah tengok. And thank you so much untuk siapa-siapa yang dah like, subscribe and comment kat bawah. Thank you. Bye.